Kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM150,000 bagi kerja-kerja pembaikan insiden tanah runtuh di Taman Seri Naning Selasa lalu. Ketua Menteri Adli Zahari berkata, proses pembaikan tebing itu akan dilaksanakan oleh Majlis Perbandaran Alur Gajah bermula 22 Februari dan segala kerja pembaikan dijangka mengambil masa selama 2 minggu untuk siap sepenuhnya. Kerajaan telah menetapkan bahawa kita akan mengeluarkan dana bagi kerja-kerja pembaikan ini. Dan kerja akan dimulakan pada 22 Februari dan akan dijangka mengambil masa 2 minggu. Ini untuk makluman. Dan saya yakin selepas 2 minggu tu kita akan boleh memastikan bahawa keluarga yang kita tempatkan di tempat sementara ini dapat kembali kepada dalam keadaan yang lebih selamat. Beliau bercakap demikian pada sidang media di Camik Komitiam MITC Air Keroh. Semalam, Melaka Kini melaporkan sebanyak 2 rumah terjejas melibatkan 2 keluarga dalam kejadian tanah runtuh setinggi 7 meter di Taman Seri Naning kira-kira jam 10:10 malam. Kejadian itu dipercayai berpunca dari resapan hujan yang lebat hingga mengakibatkan rekahan longkang dalam tanah.